No, no, no. Come in. Kalau kita nak try. Amatur, amatur. Oh, view belakang tu. Huh, cantik, babe. Oi, cantik. Sekarang pukul 3:30. Dah stop watch lah. Baru nak minum air tasik. Boleh move ke? Boleh. Bukan, dia tak tambah fokus. Oh, dia tak boleh fokus? Haa. Tadinya semua blur. Blur lah? Haa. Wave! Wave! Tadi dah jauh lah tu. Tiga. Tiga lagi. Tiga. Ke depan lah. Nanti susah. Dia sampai 3:30. Wah. Orang healthy je tu. Enak sangat darah ni. Ini pakai lumba pun boleh mah. Ya. Yeah, non stick mah. Hmm. Betul orang pakai buat masuk stick. Ini lah. Kilat kan. Kilat kan. Oh! Yum!
sakit lah. Basketball lah ini salah. Apa wrist wrap lah. Siapa yang suggested? Okay. Pegak ke macam mana ke? Tengok lah muka. Ini lah. Macam ni. Ini video ke apa? Gambar. Bye Syam. Bye. Bye. Oh. Dah lupa. Tak nak makan dah pegak. Tapi kunci tu. Okay. Azri Ho lah. Jangan lepas tangan. Main bergerak. Bergerak. Hantar dong ke tu. Tolak ke push belakang sikit. Okay. Lagi. Everything boleh. Ketua mana pun. Sembilan. Aku ingat nak beli gerber cover tu. Tak apa, dia bagi. Aku macam tak ada cover. Hai, buat boleh, okey? Dia tak ada.